This is Radio Thailand World Service, broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udantani, Northeastern Thailand, for listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America. It is now time for our broadcast in Malaysian. Talent siaran bahasa Malaysia Dipanjarkan dari Bangkok dan dilepaskan melalui transmitter di Bandung Odontani Timur Laut. Talent Siaran ini ditujukan kepada pendengar-pendengar di Asia dan Pasifik, Timur Tengah dan Afrika, Eropah dan Amerika dan di mana saja yang dapat diterima. Seterusnya, ikutilah siaran berita. Assalamualaikum anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Saudara pendengar Tes Atlas laman web makanan para taraf dunia mengumumkan menu Thai Tom Kha Kai sebagai sup ayam paling sedap di dunia tahun 2023. Berdasarkan ulasan daripada pengulas makanan di seluruh dunia, Tom Kha Kai adalah satu makanan sop power Thailand dan merupakan makanan kebangsaan Thailand. Ia adalah makanan yang mempunyai nilai pemakanan yang tinggi dan mempunyai khasiat perubatan yang baik seperti melegakan sistem penghadaman. Justru bagi mempromosikan menu bertaraf dunia yang ingin disampaikan sebagai kerjaya dan untuk pelancong yang datang ke Thailand. Oleh itu menentukan kepada unit latihan jabatan yang terletak di setiap wilayah untuk memperkenalkan menu tom kha kai rela salah satu menu yang dianjurkan dalam kursus latihan dalam masakan Thai supaya pelatih mempunyai pengetahuan boleh menggunakan ilmu dan diperoleh untuk meneruskan kerjaya dan menjana pendapatan. Ini adalah selaras dengan dasar Menteri Boroh memberi kepentingan kepada pekerja yang mempunyai kemahiran dan pekerjaan yang baik. Menu Tom Kha kai telah digunakan untuk menganjurkan latihan untuk pekerja dalam kursus berkaitan masakan dan merupakan antara 10 menu paling popular yang telah dilaksanakan oleh jabatan. Walau bagaimanapun telah ditugaskan kepada institusi pembangunan kemahiran dan pejabat pembangunan kemahiran setiap wilayah menggunakan peluang untuk berkembang dan mempromosikan makanan Thai untuk menjadi popular sejak sekian lama dengan membawa menu popular seperti Pad Thai, Ayam Masaman, Tom Yam Udang dan Tom Kha Kai. Semuanya merupakan hidangan terkenal di kalangan warga asing. Dimasukkan sebagai menu untuk latihan supaya pelatih mempunyai pengetahuan dan boleh digunakan untuk meneruskan kerjaya dan menjana pendapatan termasuk memelihara dan menyebarkan makanan Thai agar lebih dikenali termasuk menggunakan sebagai menu untuk mengunci standar boroh cawangan masakan Thai arah satu untuk menyediakan pelbagai menu popular adalah menu yang orang Thai perlu buat dan mengikut standar kepopularan. Tom Kakai dan item menu lain yang bergewarga negaraan asing atau minat istimewa adalah satu saluran yang membantu pekerja Thai merebut peluang tersebut dan membina kerjaya serta pendapatan dan membina kerjaya serta pendapatan untuk diri. Jabatan Pembangunan Kemahiran menyokong penuh latihan kemahiran vokasional untuk turut sama memacu ekonomi negara. Terdapat unit latihan tersedia di setiap wilayah di seluruh negara. Atau ikuti berita tentang pengaturan latihan di www.dsd.go.th. Perbandaran Daerah Kok Si Chang bersama Pertubuhan Pentadbiran Wilayah Chonburi Daerah Kok Si Chang, Majlis Kebudayaan Daerah Kok Si Chang, pihak berkuasa pelancongan talan pejabat Pattaya dijadualkan untuk mengadakan acara ulang tahun ke-170 tahun kali ke-24 Raja Prabia Maharat bagi rakyat Kok Si Chang tahun 2023 sehingga 23 September 2023 di Prajuta Tut Rajatan. Kok Si Chang, wilayah Chonburi. Tujuannya adalah untuk mempromosikan pelancongan di kawasan Kok Si Chang yang mempunyai sejarah lama, termasuk mewujudkan kesedaran tentang Kok Si Chang sebagai destinasi pelancongan Ansi New Chapter di Thailand menganjurkan acara untuk memperingati ulang tahun ke-170 tahun Si Chang, ulang tahun Raja Prapia Maharat. Terdapat paparan lampu. Para hadirin boleh berpakaian dalam pakaian Thai untuk datang dan alami pengalaman perjalanan semalam di Kok Si Chang termasuk melawat tarikan pelancongan Ansi New Chapter di Kok Chang. Ini adalah pulau yang mempunyai sejarah panjang sehingga menyebabkan pelancong berkumpul untuk mencari cerita dan mengimbau kembali kisah silam di pulau ini. Pulau dengan kisah lebih dari 100 tahun di tengah-tengah Teluk Thailand Terdapat tempat ansin yang mampu mencipta pengalaman romantik menyaksikan matahari terbit dan terbenam yang mempunyai banyak manfaat kerana di mana ada cinta seseorang lelaki yang hebat tempat itu dipenuhi dengan kuasa cinta untuk mencipta daya hidup memberi inspirasi daripada mengagumi keindahan cahaya matahari di lima tempat ansin di Kota Sichang Pertama di Gua Teluk, Semenanjung Gua Tampang yang kedua tempat tertinggi di Pulau Sautong Asedang yang ketiga Jambatan Asedang yang keempat Saluran Isria Pond yang kelima laut terbuka di hujung pulau Selain cerita ansin di Kok Si Chang juga ada kerjasama dari penduduk di pulau itu yang penting hal alam sekitar termasuk menguruskan sisa organik di pulau untuk digunakan untuk membuat baja cacing lalat belang dan menanam karang tebing ketam dan hidupan marin asli untuk memulihara sumber marin di sekitar pulau iaitu kawasan yang menjana pendapatan masyarakat boleh dikatakan melancong ke pulau ini boleh belajar tentang pengalaman ansin baru-baru ini jabatan rundingan perdagangan antarabangsa telah menganjurkan seminar menaikkan taraf FTA ASEAN Australia New Zealand mengukuhkan perkongsian ekonomi strategik, meningkatkan tahap perdagangan Thai ke pasaran dunia mendedahkan hasil penambahbaikan perjanjian AANZFTA bertujuan untuk membantu memudahkan perdagangan menyokong SME menjadikan perolehan kerajaan telus. Nyatakan usahawan harus memberi perhatian kepada isu-isu baru, baik persekitaran dan pengurusan pelepasan karbon hadapi bentuk perdagangan baru. Seminar ini didapati bahawa Perjanjian Perdagangan Bebas ASEAN Australia New Zealand yang disemak semula akan membantu memudahkan perdagangan disebabkan penambahan isu perdagangan baru selaras dengan perubahan konteks perdagangan dunia seperti pembangunan perusahaan kecil dan sederhana. Jadikan perolehan kerajaan telus dan gunakan sistem elektronik dan menggalakkan perdagangan dan pembangunan mampan. Selain dari itu, perusahaan harus memberi perhatian kepada isu-isu baru seperti alam sekitar, pengurusan pelepasan karbon, menggalakkan kerjasama untuk menyokong SME, pembangunan bidang ekonomi baru dan sebagainya untuk mengekalkan daya saing Thailand dalam pasaran dunia termasuk meningkatkan standard dan kebersihan produk Thai untuk diterima di peringkat antarabangsa dan berurusan dengan perdagangan semasa dan akan datang. Jabatan berdagang untuk mengambil keputusan rundingan untuk menaik taraf perjanjian EENC FCA bersama dengan pendapat yang diperoleh daripada seminar kali ini mencadangkan kepada timbalan Perdana Menteri dan Menteri Perdagangan untuk dipertimbangkan untuk mencadangkan kepada kabinet meluluskan penyertaan dalam menandatangani perjanjian AANZFTA yang disemak seterusnya, kini terdapat enam negara ahli ialah Brunei Darussalam, Indonesia, Singapura, Malaysia, Australia dan New Zealand. Perjanjian yang disema telah ditanda tangani ada talan Vietnam, Kemboja, Filipina, Myanmar dan Laos PRD untuk menyegerakan pemeteraian perjanjian selepas menanda tangani akan menjadi proses meratifikasi perjanjian. Ini bertanggung kepada proses dalaman setiap negara anggota Thailand mesti dikemukakan terhadap Parlimen untuk mempertimbangkan meluluskan ratifikasi perjanjian Thailand. Perjanjian itu akan berkuat kuasa sekurang-kurangnya apabila empat ahli anggota ASEAN, Australia dan New Zealand telah disahkan. Disebabkan masalah kesihatan awam dan sistem kesihatan dunia berubah cepat, menjejaskan keadaan kesihatan rakyat lebih-lebih lagi di kawasan sempadan yang ada perhubungan antara satu sama lain. Oleh itu, Talan memberi kepentingan kepada negara jiran dan menyedari masalah kesihatan sempadan mewujudkan kerjasama dalam memacu pembangunan operasi promosi kesihatan dan kesihatan persekitaran antara bangsa di rantau ASEAN terutamanya di kawasan sempadan Talan dan Republik Demokratik Rakyat Laos. Kedua-dua negara memandang kepentingannya dan menandatangani perjanjian kerjasama antara Kerajaan Talan dan Kerajaan Republik Demokratik Rakyat Laos berkenaan kerjasama bidang kesihatan awam. Oleh itu, Menteri Kesihatan Awam kedua-dua negara sejak 16 September 2016 sebagai garis panduan untuk kerjasama bidang kesihatan awam dan untuk membangunkan mekanisme untuk kerjasama dengan konkret. Terbaru Puan Uri Rajaranto, Ketua Pengarah Jabatan Kerjasama Antara Bangsa bersama merekod sisawat. Duta Besar di Vientiane bertemu dengan Dr. Yingru Luo, Wakil Pertubuhan Kesihatan Sedunia di Laos PAD di Pejabat WHO di Vientiane untuk membincangkan pembangunan sistem perkhidmatan kesihatan mengenai bangunan dan persekitaran di Laos PAD. WHO berminat untuk menggunakan garis panduan Thai untuk menyediakan sistem standar untuk mereka bentuk bangunan dan persekitaran hospital di Thailand yang mempunyai amalan baik dan telah diperluaskan ke Laut PRD. Melalui pelaksanaan projek kerjasama pembangunan sektor kesihatan awam Thailand di Laut PRD, telah berjaya termasuk projek pembangunan hospital daerah Bokeo projek pembangunan hospital Phon Hong dan projek pembangunan hospital Park Song. Thailand telah menyatakan kesediaannya untuk memindahkan pengetahuan mengenai sistem perkhidmatan kesihatan mengenai bangunan dan persekitaran untuk membangunkan piawaian pelbagai hospital di Thailand. Jika sistem sedemikian sesuai dengan konteks dan keperluan pihak Laos, bagi pelaksanaan projek kesihatan awam ini, Kerajaan dan kerajaan Laos PDR mengiktiraf kepentingan pembangunan kesihatan awam di Laos PDR untuk mempromosikan penyediaan perkhidmatan kesihatan awam kepada rakyat Laos secara menyeluruh dan untuk membolehkan Laos Padi mencapai matlamat ketiga, iaitu kesihatan dan kesejahteraan yang baik adalah matlamat pembangunan lestari oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bersama-sama dengan Thailand dan Laos Padi telah menubuhkan pusat kerjasama antarabangsa dan menganjurkan bengkel kerjasama Thailand mengenai promosi kesihatan dan persekitaran untuk tahun 2023. Sekian berita hari ini. Saudara sedang ikuti berita dari Redo Talan. Siaran ini akan diudarakan lagi di kelompang dan waktu yang sama. Hari ini selamat berpisah. Assalamualaikum. That concludes our broadcast in Bahasa Malaysia. This program can be heard from 1900 to 1915 Bangkok time or 1200 to 1215 GMT.